Jangan ikut PH ambil balik dana 1MDB sikit-sikit, kata Najib. Kerajaan perlu meneruskan perjanjian penyelesaian IPIC jika mahu mengambil balik wang 1MDB yang didakwa hilang secara sekaligus, kata bekas Perdana Menteri itu. Kerajaan perlu meneruskan perjanjian penyelesaian International Petroleum Investment Company IPIC jika mahu mengambil balik semua wang 1MDB yang didakwa hilang secara sekaligus, kata Najib Razak. Bekas Perdana Menteri berkata, Kerajaan Perikatan Nasional PN tidak perlu meneruskan cara Pakatan Harapan PH untuk mengambil balik wang berkenaan dengan cara sedikit demi sedikit. Jika perjanjian tak batal, maka hanya boleh kata IPIC belum bayar balik dana 1MDB, wang tak hilang. Sebab itu kerajaan PH dahulu sanggup menerima sebahagian dari wang tersebut melalui Jabatan Keadilan Amerika Syarikat DOJ sedikit demi sedikit dan tidak mahu mendapat kembali segala dana didakwa hilang secara sekaligus seperti dalam perjanjian penyelesaian. Kerajaan patut meneruskan perjanjian penyelesaian dengan IPIC jika kita mahu mengambil balik semua wang 1MDB yang didakwa hilang secara sekaligus, bukan dengan meneruskan cara PH untuk mengambil balik sedikit demi sedikit, kata Najib dalam satu hantaran di Facebooknya hari ini. Kerajaan hari ini mengumumkan bahawa sebanyak $300 juta daripada dana 1MDB telah dipulangkan kepada Malaysia oleh Kerajaan Amerika Syarikat. Perdana Menteri Mohidin Yassin berkata jumlah itu merupakan dana diperoleh semula hasil daripada penyitaan aset berkaitan 1MDB di bawah Inisiatif Pemulihan Aset Kleptokrasi oleh Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat. Pada 30 Oktober 2019, penjenayah dikehendaki Malaysia, Jolo telah mencapai penyelesaian dengan DOJ berkenaan beberapa tuntutan pelucutan hak yang telah difailkan oleh jabatan itu ke atas aset-aset yang telah dibeli Jolo menggunakan dana 1MDB. Jumlah AS 300 juta ini merangkumi beberapa aset yang telah dilucut hak dan dijual serta juga aset berkaitan 1MDB yang telah disita dan diserahkan kembali oleh individu tertentu berkait dengan Jolo, katanya dalam kenyataan hari ini. Mohidin berkata pemulangan AS 300 juta itu bermakna dana 1MDB yang telah dikembalikan kepada Malaysia sama ada dalam bentuk hasil proses penjualan ataupun aset secara keseluruhannya kini berjumlah US 620 juta. Perdana Menteri berkata proses untuk menjual baki aset yang disita daripada Jolo masih diteruskan atas keputusan penghakiman DOJ. Sangkal dakwaan DOJ tak akan kerjasama dengan PN. Dalam pada itu, Najib berkata perkembangan terbaru itu menyangkal tuduhan PH sebelum ini bahawa DOJ tidak akan teruskan kerjasama dengan kerajaan PN untuk mendapat semula dana berkenaan. Namun, AS 620 juta hanya sebahagian kecil daripada AS 4.5 bilion yang sepatutnya dikembalikan kepada 1MDB sebelum 30 Disember 2020 jika perjanjian penyelesaian dengan IPIC milik Kerajaan Abu Dhabi diteruskan. Namun, Kerajaan PH dahulu telah batalkan perjanjian penyelesaian asal yang ditandatangan pada masa BN. Setiap satu sen yang didakwa hilang dari 1MDB telah dibayar atau dijamin oleh syarikat IPIC milik penuh Kerajaan Abu Dhabi. Kalau niat utama kerajaan adalah untuk mendapat kembali segala wang, perjanjian penyelesaian ini patut dipatuhi, kata Najib lagi. Jelasnya lagi, keputusan kerajaan PH bergantung dengan DOJ untuk kembalikan wang selepas ia dibayar dan dijamin oleh IPEC, IPIC, memungkinkan untuk mendapat kembali keseluruhan dana yang didakwa hilang. Katanya niat kerajaan PH berlainan. Kerana jika semua wang 1MDB yang didakwa hilang dikembalikan oleh IPIC sebelum akhir tahun 2020 ini, maka terbukti beliau tidak merompak. Itu bercanggah dengan propaganda PH, jelas Najib. Dalam perkembangan berita yang berikutnya, Guan Eng keluar ward. Beliau dimasukkan ke hospital 2 malam kerana menjalani pembedahan di bahagian bahu kiri akibat kecederaan.
Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng dibenarkan keluar hospital hari ini. Saya baru saja discharge dari hospital selepas 2 malam di sana kerana menjalani pembedahan di bahagian bahu kiri akibat kecederaan tempoh hari, katanya. Menulis di Twitter, bekas Menteri Kewangan juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak. Terima kasih kepada keluarga tersayang yang telah menjaga saya dan juga kepada mereka yang mendoakan kesembuhan. Terus kekal duduk di rumah, kita boleh menang bersama-sama, katanya. Beliau tidak menyatakan butiran kecederaannya atau maklumat berkaitan dalam ciapan itu. Dalam perkembangan yang lain, Ashraf Wajidi persoal keputusan Azmin. Apakah benar dakwaan memanfaatkan 2 juta pekerja rakyat tempatan, sedangkan semua maklum sektor pembinaan sahaja, majoritinya pekerja asing? Ketua Pemuda UMNO Ashraf Wajidi Dusuki tampil mempersoalkan kewajaran Menteri Kanan Azmin Ali mengumumkan kebenaran 3 sektor ekonomi beroperasi dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP masih berlangsung. Beliau turut mempersoalkan sama ada benar atau tidak kebenaran itu akan memanfaatkan 2 juta pekerja rakyat tempatan, sedangkan sektor pembinaan dipelopori oleh pekerja asing. Apakah wajar Menteri Kanan Azmin Ali mengisytiharkan kebenaran 3 sektor ekonomi untuk kembali beroperasi dikala negara masih bergelut memastikan rantaian wabak COVID-19 diputuskan melalui PKP fasa 3 ini? Apakah benar dakwaan memanfaatkan 2 juta pekerja rakyat tempatan, sedangkan semua maklum sektor pembinaan sahaja, majoritinya pekerja asing? Soalnya dalam satu tulisan di Facebook hari ini. Ashraf turut melampirkan kenyataan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI yang memaklumkan kerajaan membenarkan sektor ekonomi yang kritikal terus beroperasi demi menjamin pekerjaan rakyat dan kelangsungan ekonomi. Langkah ini menyelamat 2 juta pekerjaan daripada 3 sektor terpenting. Azmin dalam satu hantaran di Facebook semalam memaklumkan 3 sektor tersebut terdiri daripada pembinaan dan industri berkaitan elektrikal dan kejuruteraan serta industri mesin dan peralatan. Syarikat-syarikat yang dibenarkan beroperasi harus memastikan syarat-syarat yang ditetapkan oleh KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, dipenuhi dan mempraktiskan norma baru supaya penularan wabak dapat dibendung, katanya. Sementara itu, Ashraf menegaskan pihaknya berharap Azmin sudah mendapat pandangan daripada Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah berkait kebenaran tersebut. Tidakkah cukup pengalaman negara jiran Singapura yang kembali meningkat kes jangkitan baharu COVID-19 sebanyak 334 kemarin sahaja dan kebanyakannya disumbangkan oleh pekerja asing? Harap Menteri Kanan sudah mendapatkan pandangan Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah mengenainya, bukan sekadar mengejar keberuntungan sementara, katanya. Kita beralih ke perkongsian berita yang seterusnya. Digantung jumpa Azmin, Ketua Wanita PKR persoal Anwar temui PM. Naib Presiden PKR Tian Chua juga menerima surat tunjuk sebab. Menurut Haniza, beliau digantung kerana bertemu bekas pemimpin PKR Azmin Ali dan Zuraida Kamarudin yang tidak dinyatakan secara khusus. Sehubungan itu, Haniza mempersoalkan penggantungan tersebut sedangkan Presiden PKR Anwar Ibrahim sendiri mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri dan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin. Muhyiddin merupakan tokoh penting yang memainkan peranan dalam kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan PH manakala Azmin dan Zuraida keluar PKR untuk menyertai Bersatu. Zuraida dan Azmin berada dalam parti yang sama seperti Perdana Menteri. Mengapa saya tidak boleh bertemu dengan Zuraida dan Azmin tetapi Presiden boleh bertemu dengan Muhyiddin? Apa ni, katanya kepada Malaysia Kini. Haniza berkata adalah aneh apabila surat penggantungan itu tidak menyatakan bila beliau bertemu 2 bekas pemimpin PKR berkenaan. Tambahan pula, katanya, surat itu juga menyebut keputusan kepimpinan pusat PKR pada Mac 21 lalu untuk mengarahkan Haniza dan Chua menunjukkan surat tunjuk sebab tetapi tidak menggantung mereka. Kamu tak boleh buat perkara seperti ini,
Kamu buat satu keputusan tetapi mengambil tindakan yang berbeza. Katanya ketika ditanya sama ada beliau akan kekal bersama PKR, Adun Lembah Jaya itu berkata surat berkenaan dihantar pada beliau pada Isnin lalu, iaitu kira-kira satu jam sebelum mesyuarat Biro Politik PKR. Justru kehadiran surat itu menghalang beliau daripada menyertai mesyuarat tersebut. Sementara itu, Ketua Lembaga Disiplin PKR Ahmad Kasim menegaskan bahawa Haniza dan Chua tidak dipecat daripada PKR. Katanya penggantungan Haniza masih disiasat oleh lembaga disiplin. Dia tidak dipecat. Apabila siasatan lembaga berakhir, mungkin lembaga akan berpuas hati dengan jawapan beliau dan penggantungan itu akan ditarik balik dan dia akan menjadi ahli semula, katanya ketika dihubungi. Sementara itu, bantuan kerajaan Terengganu tak sama rata, dakwa UMNO. Ahmad Said dilaporkan berkata wakil rakyat UMNO hanya mendapat peruntukan RM45,000 berbanding wakil rakyat lain berjumlah RM350,000. UMNO Terengganu mendakwa kerajaan negeri tidak mengagihkan peruntukan pusat bagi menangani penyebaran COVID-19 secara sama rata kepada wakilnya. Pengerusinya Ahmad Said berkata, wakil rakyat UMNO hanya mendapat peruntukan RM45,000 berbanding wakil rakyat lain berjumlah RM350,000, lapor Sinar Harian. Pegawai penyelaras Dewan Undangan Negeri DUN pula menerima RM305,000, kata Ahmad lagi. Di Perlis dan Pahang, peruntukan ini diagihkan sama rata sebab kita Perikatan Nasional, tapi di Terengganu tiada perbincangan tentang agihan. Sedangkan peruntukan sama rata akan diberi kepada setiap negeri tanpa mengira parti mana yang membentuk kerajaan negeri berkenaan. Tetapi peruntukan kepada kita terhad hanya RM45,000 dan kita terpaksa gunakan peruntukan lain yang kita dapat sebelum ini bagi membantu rakyat. Sedangkan rakyat datang bertemu dan mengadu, minta bantuan kepada kita. Ini antara realiti yang berlaku. Sebelum ini, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin mengumumkan peruntukan bernilai RM130 juta akan disalurkan kepada pentadbiran kerajaan negeri untuk membantu penjaja dan peniaga kecil selain pesakit serta ahli keluarga. Kerajaan negeri Terengganu diterajui oleh PAS, rakan gabungan UMNO dalam kerajaan baru Perikatan Nasional PN. Malaysia kini sedang cuba mendapatkan maklum balas kerajaan negeri berkaitan dakwaan itu. Kita beralih ke perkongsian berita yang terakhir. Pengurusan kes bekas pengurus AM Bank batal saman Najib pada 15 Mei. Permohonan itu sebelum ini telah ditetapkan untuk didengar pada hari ini di hadapan Hakim Khadiza Idris. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menetapkan 15 Mei bagi pengurusan kes permohonan bekas pengurus perhubungan AM Bank Joanna Yu Ging Ping untuk membatalkan saman difailkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak terhadap beliau atas dakwaan pendedahan maklumat akaun banknya. Peguam Datuk Dr. Guardial Singh Nijar yang mewakili Yu berkata, permohonan itu sebelum ini telah ditetapkan untuk didengar pada hari ini di hadapan Hakim Datuk Khadijah Idris. Namun ia dilapangkan berikutan pelanjutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP oleh kerajaan. Mahkamah telah menetapkan 15 Mei untuk pengurusan kes berikutnya bagi mendapatkan tarikh baharu mendengar permohonan katanya kepada bernama Najib menerusi Tuan Syafi'i dan Co. telah memfailkan saman tersebut pada 9 Disember tahun lepas dan menamakan AM Bank, AMB Holdings Berhad serta Yu sebagai defendant. Menurut pernyataan tuntutan, plaintiff Najib mendakwa AM Bank dan Yu melakukan kecuaian ketika mengendalikan akaun banknya berakhir 694-880-898-906 dengan mendedahkannya kepada ahli perniagaan dalam buruan Low Tech Joe atau Jolo. Najib mendakwa defendant tanpa kebenaran telah mendedahkan penyata bank, transaksi debit dan pengiriman wang dan baki dana akaun 694 kepada Low sebagai pihak ketiga.
Beliau mendakwa bahawa defendant tidak berhubung dengannya untuk melaporkan tindakan Low mengenai akaun bank tersebut, dan bank itu telah memudahkan pihak ketiga yang tidak sah untuk membuat pemindahan wang antara akaun 880, 898 dan 906. Ahli Parlimen Pekan itu mendakwa bahawa beliau tidak tahu menahu mengenai butiran penyata akaun banknya sendiri dan dokumen atau berkaitan lain oleh pihak bank di bawah arahan Low. Najib mendakwa Low dengan bantuan pihak ketiga yang tidak dibenarkan telah membuat 20 urus niaga untuk menguruskan akaun-akaun berjumlah RM12 juta melalui beberapa kiriman wang tempatan dan asing, dan akaun tersebut telah ditandakan merah oleh Bank Negara Malaysia, BNM. Bekas Perdana Menteri itu berkata defendant gagal melaporkan dan mendapatkan arahan langsung daripadanya walaupun akaunnya ditandakan merah. Najib juga mendakwa bahawa beliau hanya mengetahui perbuatan yang dilakukan oleh defendant semasa perbicaraan SRC selepas pendakwaan mendedahkan perbualan antara Yu dan pihak ketiga. Beliau memohon ganti rugi khas, umum, teruk dan teladan daripada defendant. Sumber dari bernama. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online. Terima kasih kerana anda terus menyokong perkembangan channel ini. Untuk teruskan bentuk sokongan anda, jangan lupa untuk mengongsikan video ini ke akaun media sosial anda. Jika anda mempunyai sebarang komen, sila tinggalkan pada ruangan komen di bawah. Jangan lupa subscribe dan like video ini.